Assalamualaikum, selamat datang ke Ardi Said Channel. Hari ini saya share anda satu video yang saya rakam di Kampung Meratebas sempena dengan aktiviti amal bakti, iaitu gotong royong anjuran kejiranan mesra Kampung Meratebas yang bertemakan Kampungku Bersih dan Indah. Hari ini hari Ahad 15 bulan Januari tahun 2023. Satu aktiviti gotong royong diadakan mengelilingi kampung dan disertai oleh beberapa NGO dalam kampung tersebut. Okey geng, semoga rakaman ini bermanfaat kepada anda dan bagi rakan-rakan terutamanya penduduk Kampung Meratebas yang tinggal jauh. Sekurang-kurangnya rakaman ini dapat mendekatkan anda dengan aktiviti yang terdapat di kampung. Tahniah ke penduduk Kampung Meratebas terutamanya kepada kejiranan mesra kerana telah menganjurkan program aktiviti amal yang sangat bermanfaat kepada penduduk kampung. Okey, stay tune geng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around in my sorrow. Careful. Video tu, video tu jalan tu. Sama-sama.
I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't